Halo, halo YouTube, vroom vroom dari bumi kenyataan. Langsung kali ini saya ingin menukar windshield Yamaha X-Max ini. So, tengoklah macam mana. Sepatutnya senang ya. Tak sampai 10 minit pun. Okay, jom. Kita pasang windshield X-Max. Okay. Kita akan pasang windshield daripada Sekbil. So harga dia RM400,000. Okay. So ini adalah benda yang saya beli kat Pontianak. Pontianak. Macam mana cara pasang? Tentunya simple je lah. Okay. Kita try pasang. Senangnya pasal ni. Okay, semua dah lock tadi kan. Dah pasang cover ni saja. Okay. Senang lah. Kena lengki. Okay. Title windshield Sekbil Carbon Series. Nampak boleh je lah.